Okay, hai semua. Hari ni kita nak masak mi sanggul. Okay, sebabnya semua duk tengok cerita malam tu. Malam pula. Betul lah, pukul 10 malam tu kan. Lepas tu semua minta. Okay, diorang ni semua minta nak makan mi sanggul. So, hari ni kita masak mi sanggul. Okay. Siapa tak pernah kenal, okey, ni mi sanggul yang mama guna. Beli kat mana ni? Beli dekat Shopee je atau kat kedai pun banyak rasanya. Harga dia rasanya tak ingat RM3 je kot satu pack. Ada 250 gram. Okey. So ni kita kena rendam dia dululah, rendam dengan air panas sebelum kita goreng. Okey, ni adalah bawang besar, bawang merah dan juga bawang putih yang dah di-blend. Okay, ni mi sanggul tadi kita rendam dulu. Okay.
dah dia dah over garing. Baik kamu. Okey, lepas tu kita letak cili bowl, sos tiram. Dan cili sos. Ya, betul. Panas. Gelap. Mama, mama, mama. Ha? Mama, mama.
jatuh. Aku semalam jatuh. Nampak okey sikit, kita letak udang dengan ayam. Letak sikit kicap sotong.
masukkan telur. Masukkan kicap. Terlebih. Sebab dah maju warna gelap. So kita letaklah kicap. Kicap tak manis eh? Kicap manis. Bagi dia warna gelap. Tak kicap manis. Kalau tak warna dia tak menarik kan. Dah menggelegak. Sanggol. Ni gara-gara tengok TV semua setiap hari request nak misanggol, misanggol. Buat misang gusuk pula. So hari ni goreng dulu. Ini pun dah kembang. Dah kembang kita basuh, kita tos. Inilah budak yang minta misang gol. Budak ni meh. Sini sini. Hai. Hai. Ni Zia. Ni baby Zia. Ini Abang Zahid. Okay.
tukar bahan-bahan. Ya, nak bagi sedap rasa, of course lah. Kacang panjang, tauge, bunga kubis, cornflower, carrot, pak choy. Semua kita masuk ya semua sekali. Cik kat, kat cik kat sana. Panas. Banyaknya. Habis tak ni? Habis. Kak cik, lagi sikit. Ngecik, ngecik ke mata ni. Sambal kita dah nak siap. Siapa tak mandi tak boleh makan. Okey. Pergi mandi. Siapa nak makan? Cik-cik kena mata kan? Siapa nak makan kena mandi. Kalau tak mandi, tak boleh makan. Sambal. So, warna tak macam tak. Jangan cik, jangan cik-cik. Okey, dah. Nanti dia hancur. Dia tak boleh. Dia tak boleh rasa kuat sangat. Nanti mama beli dapur kecil ke tak? Kak cik masak lempin. Nak tak? Tak nak masak lempin? Nak? Kakak nak mama beli dapur kecil? Nak? Rasa? Ya, ambil piring. Ambil piring. Yang apa ni? So, kita letak secukup rasa. Oh, sudahlah. Tutup. Ha? Yang mainan, dapur kecil mainan nak? Mama beli nak? Sebab semua minat masak anak mama ni. Okey, nak lagi test, kita kena letak kacang. Masa apa? Kacang tanah goreng yang dah ditumbuk. Rasa sikit. Okay. Oh, buat. Sorry. Sikit tak? Okay, rasa. Angkat cik. Yuk, lu panas tu. Okay.
bagi kicap lagi sebab nak bagi warna dia gelap. Ush. Harap-harap. Harap-harap sedap lah. Sanggul ni kan? Harap-harap sedap lah dia. Banyak lah kicap nak letak. Okay. Ni dua bungkus. Banyak rupanya. Satu bungkus yang 250 gram. Okay. Mi sanggo goreng. Sebab cuma nak mi sanggo goreng. Dia macam kuitiau yang halus lah. Tapi rasa dia lain sikit lah. Dia tak sama dengan rasa kuitiau semua tu. Okay. Okay, dah siap. So, dah siap kita boleh letak dalam kelas untuk makan. Okay, semua dah ready ke kat luar? Meja dah okay dah nak makan? Belum okay ya? Buat aduk pun. So kita nak letak masak ni. Banyak Rih berat Mama pegang. Abang pegang panas. Awak takut terpecik kat mata awak lah. Awak tepi sikit. Panas. Bahaya ni. Bukan dapur. Bukan mana macam ni panas. Ni kan ada dapur untuk masak tu kan. Ada untuk satu kan. Awak tahu dapur. Itu dapur dah boleh. Untuk masak dah ada api siap-siap kan. Yang ni kena letak lah. Kalau tak nanti bazir orang. Mi sanggul goreng udang. Mi sanggul goreng udang. Tak buat dah. Tak buat dah. Tengah-tengah malam boleh lah. Sebab dia tak tahu apa nak makan yang dia menangkap. Okay, so itu sajalah resepi untuk hari ni. Sempena cerita semua duk tengok Mi sanggul Cik Ayu tu. So ini resepi ya. Boleh. Ini sanggul besar lah. Ini kan ada kau tempat. Kacik dulu tempat awak. Sedap. Memang sedap. Sedap. Berebut dah kerusi. Okay, bye. Itu saja menu kita untuk hari ni. Bye. Assalamualaikum. Tata. Tata kita. Bye. Sanggul goreng yang paling banyak.